Hmm. Hmm. Makan duk sebelah dah aku teringin pada aku tengah makan. Tolong request ramai-ramai suruh dia buka kedai makan. Okey, Assalamualaikum saya Semu. Hari ni kita ada tetamu special daripada jauh sebab nak mari makan, nak buat kombinasi yang sempurna Semu. Jeng jeng jeng, Semu tahu siapa ni? Jeng aku. Hai apa? Okey, hari ni kita menu habis hari ni ada depan ni memang betul-betul menu keramat belaka. Jadi Bella boleh proses wudu dulu. Kita proses dua wudu gini kita buat ni. Dua wudu gini. Bella punya dekat dalam ni. Wah. Kecuali Liu Sekmu. Kak bunyi lada. Lepas tu so lagi. Ni. Kita ada juga asekia. Asekia, aseklat lete ataupun asekia. Ya, Isekio. Oh, asekia. Ni Bella punya apa tu? Dia. Ingat tak erti kami duk picit asam. Kami duk picit asam apa? Kat sini tu picit budu. Okey, dan ni Abang nak ajar Bella ni buat kombinasi sempurna. Tapi sebelum tu Bella kena terang ni. Ni tengok ni, barang keramat, barang ni resepi khazanah negara kalau Abang bui. Sebab apa? Sup perut hasil mamu. Tak jumpa mana dah. Tak makan ni, tak boleh balik. Kena duduk kelantan. Puk bulak ni, puk bulak. Puk bulak tengok barang saya tengok. Oh, puas hati tengok barang keramat molek tengok barang. Oh, baru jadi ni, baru jadi. Tak ah. Ni yang mimpi ni, main Kelantan semata-mata untuk sini ni. Lu Sekmu tengok tu barang tu, keramat molek ke tu. Tu. Memang puas hati lah. Telur budu. Kita Bella tak terang lagi telur budu. Ni yang teringin ni. Telur goreng kot noh. Lepas tu kita buat budu. Bella tengok selalu resipi. Tapi ni kita makan hak yang tangan Kak Mung. Lepas tu saya mau tengok kemerahan ule-ule kita. Kemerahan. Tengok barang keramat molek. Bella makan mana Bella? Bella ambil. Peta ko? Peta. Okey. Apa? Hak yang tak ekstrim. Gitu-gitu ya kita. Tu daun ni teringin nak tak pasal kita try. Bunga kunyit. Kita gini. Okey. Cuba wudu. Letak sini. Ambil perut sikit letak Perut sini. Sikit. Telur budu letak Telur sini budu. Sekmu. Lepas tu. Okey. Cak puak. Sekmu. Kombinasi sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Sedap gila. Lepas tu, Sekmu. Kita juga ada ikan bekok. Besar ketemu tengok ikan bekok. Baik. Coba ikan bekok ni. Ini ikan bekok crunchy. Boleh ambil. Oh, bunyi yang. Oh. Korak. Terasa mak weh dia punya ikan bekok ni, bismillah. Tak sabar kalau tak main makan. Tajuk. Kombinasi sempurna dah. Kombinasi sempurna dah. Bismillahirrahmanirrahim. Buah pria tak talah. Tapi buah pria ni ke. Buah pria putih memang keramat bagai. Payah nak jumpa. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu terlalu manis untuk aku. Bagai tak talah juga ikan crunchy kamu. Ambil. Ambil warna dulu. Kita ambil oni dulu. Tokok kepala. Pokok kepala lalu. Crunchy molek. Crunchy kamu. Cepat ambil sikit kamu. Ni. Letak sini. Ikan. Budu. Luya sikit letak sini kamu. Perfect. Memang jadi. Panjang mana? Sebab perahu kamu. Makan duk sebelah dah aku teringin pada aku tengah makan. Aku jadi macam terliuk-eliuk pada duk sebelah. Tolong request ramai-ramai suruh dia buka kedai makan. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa kita bukan jiran? Okey, ni Sekmu. Ni kuih pula kita rasa Tok Haji Serebel mamu buat special. Tetamu-tetamu mari ke? Memang yakin dia benda ni.
Ya, mu tak kerak ko. Sedap. Sedap. Oh. Dia berlemuknya dengan manis, dengan pulut ke. Memang perfect saya mu. Tengok. Kejadian dia tu. Perfect. Baru saya mu. Sedap. Jadi, menu hari ni memang betul-betul kombinasi sempurna. Bagai. Bagai boh.